Kempen pemilikan rumah menerusi Pelan Jana Semula Ekonomi Negara Penjana bermula Jun sehingga akhir Mei 2021 akan memberi tumpuan kepada penjualan unit kediaman tidak terjual. Jelas Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin, perbincangan dengan pemaju telah diadakan termasuk menggalakkan pemaju memberi fokus kepada projek pembangunan rumah mampu milik. And secondly is that we try to concentrate on building homes that is 500,000 below. Yeah? So there will be no tendency of big projects or premium projects or for housing. Yeah? Berdasarkan rekod Pusat Harta Tanah Negara, terdapat lebih 45,000 unit kediaman tidak terjual ketika ini. Terdahulu, beliau merasmikan projek rumah transit belia dan rumah mampu milik di Rawang, Selangor. Dalam pertemuan sama, Zuraida Kamarudin menjelaskan pakej pinjaman perumahan skim sewa milik atau rent to own dalam fasa akhir penilaian dan akan diumumkan dalam tempoh 5 hingga 6 bulan lagi. We are targeting maybe about another 5-6 months to complete the finalization. And this, if rent to own scheme to be finalized and can be launched, it can be applied for the existing homes. Katanya skim berkenaan bakal memberi kelebihan kepada golongan belia, pembeli rumah kali pertama dan pasangan baru berumah tangga dalam kategori B40 dan M40. 1,000 daripada 3,000 unit pertama dijangka akan diserahkan kepada kerajaan dalam tempoh 18 bulan selepas projek bermula.